Hai. Hai. Okay, yang mana ni? Ku Benny. Okay, today ini special untuk. Birthday. Itu nak birthday. 24. Okay, yang mana 24 birthday ki? Ya, orang untuk gift telah mana pilih kanga special lah. Nama orang kena ke gift mandiri. Okay. Ya, orang ni pilih bang orang untuk kah. Pas tangaji. Tangaji. Vidusha. Angger kanga. France leh kanga. No. Foreign passport leh. Ila. Beri apa nak pilih kanga? Akachi. Saudi. Angger kanga. Wauni. Wauni aler kanga. Okay beri. Beri apa nak pilih kanga? Cara ni harga chance. Yang ada. Frienda. Tangaji. Okay beri. Itu nasi apa mereka kangen lagi? Tambi. Tangga jin tambi. Tambi dapir? Binusha. Okay, sorry. Sondak kangen lebari, ya nana pukul yang mama, si tapa perih panda, ya ada erkum. Beri ojo coba ngomong, ya ada nana panggil soli. Tadi. Abri ya tadi ya, ya ada nana panggil soli. Okay, umur ke? Berarti kah kawan deh, gift kalau orang orang dapat apa? Sorry ya. Oke, okay. Happy birthday ya Nasali. Mulakah ya? Chocolate you. Box sendiri. Alhamdulillah, mulakah ya? Enam persegel sendiri. Kita, pula dulu ya, ada kelam mulak ya, ada ni pilih pangan. Family ya, ada kelam tangga jitam. Tangga jitam ada kelam. Sorry, friends lah, apa kuli yang ada ya? Friends lah, Charian. Mulak tiwe? No. Berapa? Beri ya, apa pangan? Jasmine or friend di Kamirushi. Okay, where? Yang kita kalau lagi nuri hari kencan dia kandu di Okay. Cari, orang kah anda? Ada terus gift kalau papa mau ke? Cari. Orang kah? Ini keluar gift anda ke? Cari. Ini keluar? Orang kah pizza anda ke? Okay. Mana? Pizza anda. Cari. Enam gift mandi rekede, adar depan dite. Saya kurang lah, siapa anak puangga? Siapa lah mulu kan anak kurir orang? Siapa anak puangga? Tangga jadi anak rekam. Tangga jadi anak rekam. Konformai rekinge, fansnya enam mandi rekam. Soli, apa dia? Apa dia anak rekam? Ceri, okay, mulu kah kau nde? Adar gift apa apa? Okay. Ceri, ini keluar gift mandi rekede. Enam ayam rekam apa mana kurang? Cup. Kanak kau mangi ringe boleh rekik? Oke, apa mana guys? Oke, yang mulai kah ya, hot mac mandiri ke, anda beri anggal wajiti, arti dari impak pom, arti dari benda kandu beri cerita ini. Oke, bayar anak puang anda solong ya, nana mulai kita. Tangga cinta biaya dan rekam. Friend lo urutin anak puang tangga biaya. Ini pemandangan yang di luar, na ipa illah. Ipa illah. Mula kah anda, ada gift untuk papa mau ke? Sorry, ini mau pun untuk papa. Sorry, mula foto bote. Mula kah ya, kap bandar ke? Okay. Sorry, ada liar, ani pilih kangen foto ke? Inilah empat dalam, ini kata dulu for, siapa ni pilih pangan ni? Jadi, orang kah honda, ada tu gift lelapan trik tu. Jadi, final, ya, friend anda ya, family anda ya. Family anda tangga cinta. Tangga cinta, okay. Tambi er kah? Ha, tangga cinta, tambi er aduh aku. Okay. Friend anda. Jadi, okay. Mula tiup na salah lah minjat. Nang inggil itu mandirikan solili, maybe mulek baru ada tulen itu mandirikla. Tangga cinta. Baru mangan tu keluar ada tulen itu mandirikla. Sorry, pap ma. Okay, mulek apa? Happy birthday, akak cinta solili, cake mandirikai. Okay, mulek apa? Ya, yar, ini nene gift ani pilih kangen nene pakai porom okay. Sorry, mulek apa? Cake, chocolate, magic cup mande, mulek tangga cinta, vidusa. Ado ada, mulakah normal macam pizza atau mana pun yang mande, friend, akal budi,
முள்ளிய வலையிலிருந்து அனுப்பியிருக்காங்க. பார்த்தீங்களா, அவங்கள மறந்துட்டீங்க. ஸோ அவங்களும் தான் உங்களுக்காக அனுப்பியிருக்காங்க. இந்த ரெண்டு பேரும் உங்களோட பர்த்டேக்காக ஞாபகமே வரல. ஸோ நீங்கள் ஷொக்கில் இருந்திருக்கீங்க, அதான் ஞாபகம் வரையில. எதிர்பார்த்தீங்களா அவங்கள்ட்ட இருந்து வரமன்னு சொல்லி? நோ, சரி. அங்கே இருக்கே ஓகே. என்ன சொல்ல ஆசைப்பட்றீங்க உங்களுக்கு? தேங்க்யூ எல்லாருக்கும். ஓகே, வேறு ஏதாவது தங்கச்சிக்கு சொல்லணும்டா? என்ன சொல்கிறீங்க? இந்த நேரத்தில் உங்களுக்காக 24 பர்த்டேக்கு அனுப்பியிருக்காங்க, 23க்கும் அவங்க தான் அனுப்பினவங்க. ஓகே, ஒவ்வொரு வருஷம் ஸ்பெஷல் தாரத்துக்கு தேங்க்யூ. ஓகே, ஹாப்பி பர்த்டே டு யூ, ஹாப்பி பர்த்டே டு யூ, ஹாப்பி பர்த்டே டிய குவேந்தினி, ஹாப்பி பர்த்டே டு யூ.